Saya dengar pun tak okey. Hi bro, you come. Like macam 0.3 macam 0.3 macam tu lah. Sikit lah saya pun dengar. Sebab saya tengok live saya juga. Tak boleh lah guys. Saya tak tahu lah macam mana nak buat dah ni. Dia dah tak boleh sambung sekali dah. Saya dah tak tahu nak buat macam mana guys. Sebab like before this macam okay je. Sejarah mengajar kita menjadi lebih dewasa, meniti arus angkara. Ayo Yuka komen mana? Imbat 30 saat. Imbat 30 saat. Hello? Terima kasih kak, thank you kak. Terima kasih. La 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 la. Hello? Hello. Hello. Ha. Ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Macam mana nak buka kamera? Kat setting lah bro. Sekejap aku invite. Okey dah. Ha. Awak. Apa khabar? Sihat? Sihat alhamdulillah. Kat mana? Lama tak lepak. Rumah. Kau suruh aku invite. Ingat nak bagi power ke apa tadi. Aku dah lah punya lah happy kan. Tunggulah bulan 12. Aku nak pergi mancing ni Yuka. Bila? Tengoklah. This week ke? Nanti ajak. Kalau minggu ni, kalau ada pergi mancing apa ajak. Cuti ke? Nah, minggu depan cuti. Hari apa? Sabtu Ahad lah. So, kau dengar tak suara aku? Dengar. Jelas tak? Jelas? Lagu dengan suara jelas tak? Sekejap, aku buka lagu. Dengar eh? Jelas? Okay. Sekarang kau dengar tempo dia masuk tak? Sekejap. Okay. Cuba masuk satu lagu. Sampaikan salam. Buat
buat semua. Eh, salah. Okay. Salam terakhir. Ada delay ya? Salam teristimewa. Buat jiwa dan harapan. Along nanti lepas Yoka turun ni, Yoka kejap je. Nyanyi lagu ni sekali-sekali. Sangka derita sekali. Allah. Tak, delay. Lagu dengan suara delay. Sebab delay aku live, tu aku live okay dekat lah. Oh, dah okey long. Aku live kat PC, so dia delay. Suara dengan dengan music tu dia tak keluar serentak. So dia keluar buat suara dia music apa? Dulu. Memang lah saya sedukan mic. Ah, dah okey dah sekarang nampak. Test, test, test. Sekarang nak kuat-kuat. Ah, okey. Kuat, kuat. Yoka naik, naik nari kelaju. Itulah pasal Yoka ni. Aku tengah setting ni. Ya. Ya, saja je teman-teman je. Apa ni? Sabtu depan eh. Depan. Sabtu ni. Boleh. Sabtu ni ada apa eh? Sabtu ni tak ada apa. Berapa hari bulan eh? 28. Aku ada ni lah. Ada photoshoot. Nantilah nanti WhatsApp lah. Kat mana? Dekat KL je rasanya. Nak join photoshoot? TikTok gila. Oh, iya ke? Yelah, okay. Hari tu, waduh, gaming mic tu tak dapat masuk lah. Aku suruh buat video proper, kau... Nantilah next season, kau masuk lah. Proper tu, cuma aku tak pandai lah nak set up dah lama. Proper tu, kau nyanyi lah pakai songkat. Kau kan ada songkat kan? Ada, tapi tak sedap. Ah, aku nak jual songkat ni, nak beli tak? Tak, songkat yang awak pakai sekarang tu. Tak, aku tak pakai songkat. Aku tak pakai songkat. Sekarang ni aku pakai PC. Songkat ni aku nak jual. Ah, nak tak? Ambil lah murah-murah cuba, je. Cuba echo yang mic tu naik kan. Hello? Kena waktu berputaran. Bimbang tak berkesempatan. Aku memang tutup eko. Tapi sejujurnya kan, sedap lagi songkat, betul? Tak ada eko. Apa dia? Bukan, maksudnya dia punya mic tu macam, oh ni, ni both first time ke apa? Taklah, aku itu hari aku dah setting PC punya mic semua, lepas tu aku cabut. Aku beli mixer. Aku beli mixer, aku pasang wayar-wayar dekat mixer. Benda aku cabut pula, aku pasang kat PC balik. So setting dia dah lari dah. Aku dah tak tahu macam mana. Patutlah. Tapi okey lah. Tapi okey je. Cuma echo tu je lah. Tak dengar tu lah. Betul. Ramai. Echo tak dengar? Echo serius kan? Lah? Serius lah. Kejap. Aku pasang. Kau dengar echo tak? Sekarang dengar tak? Tak. Tak ada echo? Tak. Dia serius? Macam cakap biasa. Really? Oh, iyalah. Okay, sekejap. Bagi tahu benda betul. Itulah antulah yang saat ini ku rasakan. Dekat aku dengan Eko, kau dengar ni. Hello? Dengan Eko kan? Aku dengan Eko, kau tak dengar. Patutlah. Bapak tak habis macam tu. Oh, kat dalam tu dengar? Dekat aku dengar. Oh, tapi dekat dalam live tak dengar? Dekat aku dengar echo. Sekarang dengar? Tapi dalam live tak dengar? Sekarang dengar? Tak. Dengar daripada apa cebisan dalam... Earphone eh? Haa, tu. Dekat earphone. Jap. Takkan earphone tu? Okey, sementara Along menukarkan dia pun, saya akan nyanyikan lagu. Cuma. Encik. Yoka cirit. Salah. Tu.
Hello? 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 Test, test, test. Test, test, test. Test, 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 test. Itu dah nampaknya mic along tidak berapa fungsi ya. Jadi kita masih lagi menunggu dalam untuk mendengarkan suara along yang begem. Test. Tak ada, tak ada. Hai. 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 Mengumumkan ketibaan yang berbahagia. Hafiz Alongg. Kan. Test, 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 test. Test, test, the test, test. Tak dengar eh? Tak dengar echo. Tapi kau dengar daripada cebisan-cebisan emas tu kan? Hmm, cebisan-cebisan sound. Cebisan-cebisan sound. YB Hafizuddin. YB Hafizuddin. Test. So, kalau test ni, cuba tanya dua orang. Tak, aku geng, dengar. Dengar. Aku berdengar kat live, tak dengar. Dengar. Aku berdengar kat live, tak dengar. Kenapa tak bunyi? Ada yang tak kena ni, guys. Bila cinta didusta. Semua ikut saya bernyanyi ramai-ramai. Hatimu. Siapa di rumah? Tak ada siapa. Tukar mic kuning. Tukar. Cari lighting. Ah, semua tak ada suara. Hilang semua suara. Yoka pun tak ada suara. Yes. Test. Okay. Test, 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 test. Kamu dengar suara saya? Dengar, dengar. Muzik tak dengar kan? Echo dia tak? Test. Okay, besok aku buang di sini. Dah, dah tekan dah. Tak dengar juga? Gelak tu pun tak dengar? Hey, seriously, man? You didn't hear that, the gelak-gelak tu? Manual lah. Oh, kau yang tak dengar, diorang dengar. Eh, hey, ya ke? Ha. Hey. Diorang dengar, kau tak dengar. Dengar? Eh? Pelik ni. Macam mana tak dengar? Ada, ada. Oh, Yoka tak ada. Itu itu Yoka yang gelak lah. Dah. Korang. Ya. Tawa dirimu hilanglah manjak aku. Okay, Long. Yoka, Yoka nak charge handphone, Long. Baik. See you. Nah, setting, Long. Baik. Dengar apa? Tak apa-apa. Okay. See you, me. You you see me when you free, okay? Okay, okay. Okay. Baik. Terima kasih. Okay. Have a nice day. Goodbye. Bye. Thank you. Bye-bye.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasihku tak tahu denganmu, cintamu hanyalah. Mungkin songkat Yosa rusak. Yoka tak pakai songkat. Yoka tak pakai songkat. Eh, tak ada dengar echo eh. Hello? Hello? Tak ada eh? Hai. Test. Hai. Test. Kau ibarat permata di dalam hiasan kaca, tak bunuh hatiku merasa resah. Ingin sekali ku sentuh, ingin jua ku miliki. Tak dengar yang sebenarnya sampai saya buat sub echo esok dah bukan. Ajar lah buat sub echo. Oh, tak boleh lah guys. Tak apalah guys. Biarlah. Time for coffee? The new Nescafe Gold Cafe Cantilah. White with 0 gram sugar for that creamy and balanced cup. Cantilah. That's smooth to the last drop. Beli PC baru? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Eko tu apa kak? Eko tu bergema. Eko tu namanya bergema kak. Kalau tak boleh, tak ada Eko, mungkin kena beli PC baru. Mungkin, saya enggak cakap. Allah. I remember as ago, something tell me I should take. Hello, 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 hello. Luôn. Mong ngỡ ai? Cái gì? Mong ngỡ ai? Ôi. Ôi, hay bỏng. Ôi. You really wanna see me? Hả? No, nothing. How are you? Sehat? No, gak sehat. Why? Sakit. Sakit kenapa? Sakit apa? Sakit kenapa? Ini sakit labah. Labah tu sakit. Sakit apa? Enggak makan. Oh lab. Oh lah sama. Hafiz tidak makan lagi sama. Sim sim. Sim-sim, sakit dah. Sama, sim-sim, Hafiz pun Haipong tidak makan. Hafiz juga tidak makan, kita sama-sama tidak makan. Sama. Haipong wait ya, Haipong wait ya. Haipong wait, Hafiz change mic. Wait ya. Bốn hoa mọi người ơi. Mình cái đồng thế. Bốn bông nha mọi người ơi. Mọi người ơi, bốn bông. Đợi tí. Test, test, mình cái đang chỉnh. I won't hear me? Yeah. Okay, I hear back.
Okey? Sudah. Sudah sikit-sikit. Kamu sam-samnya. Sam-samnya? Sam-sam nim-nim sam-sam. Oh, nim. Apa? Hello Maria. Hafiz. Mic tukar kuning ya kak. Ini Hafiz. Harganya 12 juta kak. Hafiz. Kalau tak sedap lagi tak tahulah kak. Ayo. Dia. Dia kak. Oh. Ow. Bukan micnya yang rusak. Suara Hafiznya tak sedap. Haipong, hear me? Yeah, I hear. Yeah. Haipong, hear me? Hafiz, hear me? Yeah. Haipong, Haipong. Tidak makan. Hah? Why tidak makan? Hafiz tidak punya uang. Ayat dia kan tadi cakap kan. Tetap kan. Baru jelas suara ni saya pakai mic ni. Dah jelas lah. No. Ah, ya, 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 ya. Foundation. Hafiz brand. Ya, yeah, Hafiz brand. Good, good. Hello, Jin, Jin. Ganteng. Oh, ya. Yeah. Cantik, cantik. Ganteng. Cantik. Ganteng. Cantik. Ganteng. Cantik. Ganteng. Kaika, thank you. Terima kasih. Bây giờ làm sao mà thắng được ta? Sao? Mọi người làm sao mà thắng được bên kia ta? Phải làm sao bây giờ ta? Di sini kalau buat fikir okey lah. Kalau buat nyanyi susah. Boleh je sebenarnya. Saya tak tahu cara settingannya. Wah. Oh. Terima kasih. Thank you Kak Jawalia. Haipong, Haipong, Haipong. Haipong punishment. Punishment apa? Haipong say Hafiz ganteng 100 kali. Okay, 20 kali. Okay, 15. Tap-tap kai. Oh, hai po. Oh, tu love orin? Yes. Wow. Hafiz ada? Tak ada. Hah? Oh. Hafiz. Hafiz. Yes. Oh, yeah. Oh.
lagu. Hafiz, tak dah. Lebih rata haipong. Mau haipong lah bang. Guys, sekali tiga guys. Empat orang guys. Empat orang guys. Empat orang guys. Bun bong, bun bong, bun bong, bun bong. Pan mawa, pan mawa, pan mawa. Pan mawa. Dua mawa. Dua mawa, dua mawa, dua mawa. Hai mawa. Hai người nữa. Hai. Hai người nữa. Hai người nữa. Hai người nữa. Hai. Hai người. Hai người nữa. Một người nữa. Một người nâng. Một người nữa. Một người nữa. Một người, một người nữa. Một người nữa. Thank you, Leon. Triple, một người nữa. Triple, một người nữa. Một người nữa. Hai. Để chưa, thank you, terima kasih. Thank you Kak Ina, Kak Ila, thank you. Terima kasih. Siapa yang enam kong? Hah? Siapa? Oh, dia kejar guys. Oh. Hah? Minggu kau. Kaisha, thank you kau ini, thank you. Oh, minggu kau yang mana? Ini kejar. Oh, tolong jadi ni. Kawan cik. Woi. Oh. Oh lah. Kau ini kejar guys. Gak bisa jadi kayak gini nih guys. Kawan anak, kawan cik Katian. Hafiz, lu pick a draw on face, okay? Boleh? Okay. Okay, okay, okay. Hafiz back up. Okay. Guys, nak corek muka Hafiz, guys. Thank you, Isma. Yeah, mesti dia ada sultan tu. Hafiz punya sultan mana? Ada. Gak ada ya? Dia nak PTC. Thank you, Ranti. Dia nak snipe ku. Saman kaat. Aduh guys. Kak Siti, Kak Hadi, terima kasih. Oh, thank you. Oh, jangan lupa besar. Jelak. Malas je nak jatuh. Thank you, Mifa. Kamu cik Katian. Oh, oh, melazam, melazam, melazam. Thank you, oi. Hafiz. Head up. Hafiz. Hafiz. Yes. Hafiz right on the ni cannot. Here here. Ayam. Here here. This one ayam. this one cannot. Why cannot? Cannot. Hafiz cannot draw here. Okay, okay. Ayam. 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 Yeah. A Y. Chicken.
Chicken, chicken, ayam. Draw chicken or word or A-Y-A-M. Yes. Ayam. Ayam. Yeah. Ayam, same chicken. Draw chicken. No chicken. Dry. I-A-Y. on. So. Wait. I can see. Wait. Cảm ơn chị Phương Trần. Oh yeah. Viết ngược. Okay. Siap kau haipong. Aku sudah tulis lembu kat situ. Let's go. Okay. Let's go. Mày kia bảo là phục thù mình đấy. Aku tulis sapu. Không có cửa đâu. Sudah lukis gambar lembu kat muka dia. Go guys. Tap guys. Semangat. Em. Hello chị Hằng Tây. Ủi long tham đôi si chị nhá. Chúc chị buổi tối vui vẻ nhá. Sẽ sudah lukis lembu kat muka dia tunggu. Kalau menang lah, kalau kalah, tak lah. Okay, dia dah mesej sultan. Haipong! Dia dah mesej sultan dia, guys. Haipong! Tetap, Bang Hei, oi! Tetap! Tetap, Yang Ming, oi! Go lên! Hafiz the loot. Go lên nha mình ơi. Một bông hoa thôi. Bốn bông nha mình ơi, bốn bông. Hai bông, một bông. Rồi. Kali dua lah pula, tadi kali tiga. Kali dua. Double. Sini lukis lagi kurma. Saya suruh lukis lembu tu kot, kat muka dia. Double, ya minggu. Kalau menang lah. Double. Dia patut banyak booster. Booster kita mana eh? Tak ada eh? Hai, thank you. Mama Siti, thank you. Garampo, thank you. Booster. Tốn hello bạn ơi. Nhân, ui, nữa đi. Còn 7 giây kia, 7 giây. Dia selalu fikir kan, dia kan selalu hari-hari fikir. Terima kasih. Tak hari-hari fikir. Cảm ơn. Kabila, thank you. Dapo. Kali tua. Kau ni, thank you. Tài đâu. Ê, đẹp. Guy. Fighting. Kak Bilam, thank you. Kak Aiti, thank you. Yang terkala forim, terima kasih semua, Kak. Kak Danin, masyik lah. Oh my god. We gonna lose. Tidak ada yang PTC. Come on stone. Tap. Ai, bateri low pula headset ni. Oh my god. Oh my god. Thank you Amitai Guan. Amitai Guan. Terima kasih. Fighting. Power bank. Dah casa. Bu Idong. Masih Kadina, thank you.
Ini keras buat saya pun ni. Masuk. Masuk. Hello Cik Teroynya. Ada booster lah. Ingat tak ada. Hei, mantap kak. Guys, tolonglah tekan booster tu guys. Janganlah tengok je rugi. Oh, masuk kayu ni. Ha, macam tu lah. Kat situ tak masuk. Kak Jolia tak masuk. Tak masuk. Kak Siti terima kasih Kak Jolia. Kak Siti, Mama Kak Siti thank you. Tak masuk. Kak Batu tak masuk. Kak Hartini masuk. Kak Iza thank you. Kak Umi Hani. Kau je naming. Tak masuk. Kak Mia tak masuk. Terima kasih Kak Mia. Aduh. Tengok kau je naming. Tak masuk lah guys. Banyak tak masuk. Masuk satu je. Masuk dua. Thank you. Kamu apa ngeh? Makasih Indonesia. Terima kasih Indonesia. Indonesia loot. Haipong. A draw. Sapi. Draw apa? Sapi. S-A-P-I. Hmm. Oh, you can draw sapi? Hah? Haipong bisa lukis gambar sapi? Enggak bisa. Mm-hmm. Okay. Sabi sa draw S? Lembu bu. You know that? Huh? Apa? Lembu, gambar lembu. Sem bu. Yes. Draw beep. No beep. The big one bu. Oh. Sapi. Yes. Tulis name, aja. Name sapi or sapi. Sapi? Okay, name. Okay, name. Okay. Sapi. Yes. Nah, bonus. Oh, bonus. Wow. Oh, got draw. Oh. Okay. Let's go. Let's go, yummy. No, ada bonus juga eh. Aku fikirkan cuma yang hitung-hitung tu aja ada bonus. Rupanya lukis kat muka. Let's pun ada bonus. Tatap guys. Thank you Simba. Terima kasih Simba. 10 orang macam Haipong ni memang rosak lah. Habislah muka. Dia bagi bonus. Kalau orang kerja dengan Haipong macam mana dia bagi bonus tak agak-agak dia? Tap-tap, guys. Hello, Ningxi. Semua. Thank you, Icha. Guys, thank you, Ningxi. Terima kasih. Kenapa tak sama dengan kaki sekalian? Double. Oh, tip turbo. Triple! Tri-trobol. Kali tiga, guys. Wangga ay na, tap-tap, give na. Minta 5 bawang. Jangan minta, Haipong. Thank you, terima kasih, 1 bawang. Jangan minta. Satu orang. Trouble ke Bromo. Bromo terbakar lagi lah, guys.
Kali tiga. Dek Juju, thank you sayang. Makasih, Dek. Kak Siti. Waduh, dia boost banyak. Betul lah booster dia. Dia tak Kak Deng! Terima kasih, Kak Deng. Thank you, Deng Si. Allah Akbar. Oi, kong si. Kata lawa. Kata lawa. Motomo. Lagi, lagi, Deng Si. Kak Deng, thank you. Kak Ezi. Lina. Banyak pula sultan di malam-malam ni. Kawan ni. Oh, masuk kan. Kak AA masuk. Kak Nura tak masuk. Terima kasih Kak Nuri. Kak Jawala, thank you. Kak Dina, Devina Putri, Kak Hartini, Kak Suti Umi. Makasih lah. Thank you, Kak. Mbak Ato, thank you. No, booster lagi kok. Eh, jangan ngelek. Okey dah. Kan? Ada booster guys, jangan sia-siakan booster tu guys. Kita nak dapat booster tu susah guys, jadi jangan sia-siakan booster itu kelas kau kali. Thank you. Kak Mia Hara, thank you. Tak masuk lah, weh. Ai. Kalina masuk. Terima kasih Kalina. Thank you. Masuk, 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 masuk. Kak Mia Hara, thank you. Kak Celina. Happy guys. Sebenarnya nyiu tu eh. Eh, banyak je. Nyiu ini nam tu. Haipong. Booster saya banyak, Haipong. Kak Mia Hara tak masuk. Terima kasih kak. Thank you. Sekejap bila hampir ada banyak booster weh. Kak Abie, di mana booster itu kak? Abie kan jarang fikir. Masuk! Oh, masuk eh Kak Nila! Kak April, thank you Kak April. Kak Sinta, thank you. Kak Ati, Kak Indah, thank you. Masuk. Hai po, hu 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 hu. Masuk. Yang takkan ada PTC kan. Besar tu. Takkan dah, takkan lah. Menurut kita bagus-bagus saja sih bang. Menurut abang ini mana? Dari cepat kok. Parti anak muda musik. Thank you. Terima kasih. Hafiz win-win lah. I pun lose. Eh? Chưa tài đâu. Chưa tài đâu lại đâu em. Chưa tài đâu. I pun. Hafiz. Hafiz? Yeah, my name. Hafiz. Eh? Yeah, Hafiz. Love. Hafiz. Let's go!
À, vâng em chị, dù có vẽ như thế nào thì vẫn đẹp trai đúng không chị? À. Thank you Lia. Thank you Lia. Jangan disambung. Tak, oh, sebelah lain, sebelah lain. Hafiz sapi pula jadinya. Kulen! Kulen kamu, hey, top top! Ini siapa MVP saya letak nama dia dekat dahulu. MVP Hafiz apa MVP? Sekejap lagi. Saya tulis nama MVP ya. Kali tiga lah. Kita leka ni. Ya Allah. Guys. Kau Miahaya. Miahara. Thank you. Terbalik. Sapi Hafiz. Thank you Stone. Nyanba. Nyamingoy. MVP saya susulin nama. Siapa MVP ni? Hello Cik Ale. Ending. Oh no! Allahu Akbar. Kawan Cik. Allah. Allahu Akbar. Kawan Cik Ale, kawan Cik Gatian. Kawan Stone, thank you Lia. Terima kasih. Unison. Sound doctor? Yo, sound. Hafiz. Hafiz. What? Chưa tài đâu. Chưa tài đâu. What? Cảm ơn chị. What iPhone? Masuk ke sini. Masuk. Semua masuk. Yo. Tekan booster guys. Kawan Chief Rilly. Terima kasih. Guys ada booster lagi tak guys? Aduh guys. Ada booster lagi tak? Bismillah kasih jadi. Tak masuk lah kami Abang Miha. Thank you Abi, thank you. Tak masuk ni, semua tak masuk ni. Ani, thank you. Masuk. Masuk Ani.
Allah, Kak Umia ni masal. Mami, thank you. Terima kasih, Kak Tiki semua. Oh my god. Alamak, lupa pula lagu. Eh, mengenai. Assalamualaikum mengenai. Nenai apa? MVP Hafiz. MVP? Mm-hmm. Aneh? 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 Ah, aneh. Ani? Ani, Ani. Ani. A? A? N? N? I? E? I. I ah e e e ah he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 h
Hehehe, itu ketawa cuy. Hai Pong, minum kopi? Kopi go. Orang tua. Aywa, orang tua. Hai Pong, orang tua. Hafiz. Lagi. Sudahlah. Nanti saya kalah. Cukup-cukup lah, Haipong. Sudahlah. Haa, Haipong lah. Haa. Wah, ada ruang lagi. Okay. Hafiz, dia cannot. Hafiz, dia cannot. Okay, cannot. Hafiz, cannot. Okay. This one. All okay. This one cannot. Okay. Tersedap bihun goreng gari-gari haipu ye. Siul lah diri ye. Dia tak buat hati lagi. Fighting! Semangat! Semangat guys! Aduh. Semangat! Saya dah tak tahu ni ada peluru ke tak ada ni. Kan? Semangat! Ni redo je guys. Saya redo je ni guys. Kalau ada, adalah. Kalau tak ada, tak adalah. Kawan mengai, kawan dia diannya. Dia masih ada sultan tu. Ya. Saya tak tahu ni. Lailah iton dia ngam ni. Akak-akak jelah yang bantu saya ni. Kalau ada adalah, kalau tak ada ah tak adalah. Kalau saya tahu saya dah. Relax dah. Itu saya tak relax sangat ni guys. Nhân ba tiếp kìa, nhân ba tiếp kìa nha mình ơi. Nhân ba tiếp nè. Hey. Makin segap lah. Bông hoa mọi người ơi, chị Diễm ơi, cố lên. Cho em xin bông hoa chị ơi. Bốn bông nhà mình ơi, bốn bông. Pát bông hoa, mình ta pát bông hoa. Mọi người bốn bông hoa mọi người ơi. Thank you kak, thank you. Cinta yo mawa. Cinta cintakan selalu abadi. Ala tak. Hai bong nữa mọi người, dua orang. Cảm ơn chị Tú Nguyễn ạ. Hai bông hoa nữa nha mình ơi, hai bông hoa nữa. Một bông nữa. Satu. Cinta satu. Tada. Ada. Ada. Ada pula. Aduh, ada pula. Wah! Kali tiga guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Kak Siti, thank you. Booster guys. Eh, banyak pula booster kita kan. Masuk. No, Kak Adi masuk. Kamu cik tunggu kan. Masuk kan ni, gempar lah kan ni.
Kak Uci, thank you. Kak Umi, honey, thank you. Kak Ami, thank you. Kak Ami tak masuk. Oh, booster dah habis eh. Patutlah. Terima kasih, Kak. Thank you super. Semangat, guys. Semangat, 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 semangat. Come on, mangai. Bila saya nak buat kat lah. Tapi Echa ni bayar tu. Sorry, Haipong. Hafiz, kurang set. Haipong, snack? No, enggak. Okay. Okay. Alham. Hello, Tina. Hello, honey. Honey, chain name? Honey chain name. Thank you honey, honey. Happy birthday honey. Happy one game. Happy one game. Yeah. I won't play Happy game. Attack Haipong. No, I won't first happy na. Happy the 1, 2, 3. Haipong. Hafiz, makeup mahal. Haipong, one Hafiz makeup move. Eh, no, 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 no. Life, life. No, life. Oh, BTC. Oh my god. Ah, tidak ada. Hafiz. Ha? Apa je tu? Enggak. Apa je? Apa je? Enggak, 100 point. Wah, gili. 97. Alah. Okay, again. Wow. Oh, okay. Main politik. Tunggu sekejap. Sudah kali. Hafiz dah go to market ni. Thank you, Zan. Okay, kalau Hafiz win, Haipong colour hidung warna merah semua. Okay. Okay. Tetap kah, Mokai oi. Colin. Come on, Taling! Thank you, Taling! Many, many diamonds dangling. Bag full of money, we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me. All the above, cause you can't get in. I don't want no problem. Because me professional. Make you shake your kettle. Thank you. Haters take your pop. Thank you, ST! Come on, mọi người! Oh, such kitsch, my over. Let's go. Let's go to Hilula. Cảm ơn chị Mít Cược. Tap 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 tap. Guys. Guys. Chị. Hai Bông à. Tokyo. Yeah. Drift. Yeah. Hai Bông. Can drift? I can. Oh. Hafiz kan? Hafiz kan? Okay. Vietnam drift at police ah. Oh, yeah. Go, go. Go track. Oh. Thank you, ST. 11 is the spot. Bikes with wings and shiny things and lions, tigers, bears. Oh my ride. We're furious and fast, supersonic like JJ Fatten. We rock the wheels of fly, can't beat that with a baseball bat. Matemong is a subside, yo in your soul, touch the cock side, take it hot side, we're hot side.
Fighting, guy! That's going to fall, boys, from far east coast to those are say what? Có bảy bông hoa, trời ơi! Tôi du ba hoa, tôi du ba hoa! Cảm ơn chị mà yêu! Chị ơi! Lùm, chị ơi! Bảy bông! Lima ma hoa! Bốn bông nữa kia! Phát bông hoa! Ba bông! Tiếng ngâm bông! Ba bông hoa, đùa! Thiếu một bông ở trời ơi. Tao Linh ơi, muộn rồi em ơi. Kavilam, thank you. Let's go. I can only hold you on. Hello chị Mimi. Ôi chị Mimi, cái này xịn thế, đẳng cấp thế. Nhận làm hộ chiếu online. Có visa này sebelah lo. Thank you ST. Biến động là gì mấy. Hafiz. Yeah. Hafiz. Yeah. Haipong belum 100%. Santai Haipong. Thank you kak. Masih. Kak Lili. Apa? Bye bye. Okay, bye bye. See you tomorrow. Alright, tomorrow Hafiz win. Tomorrow I'm win. No, Hafiz win tomorrow. Tomorrow I found my win. No, Hafiz. Thank you so much. Terima kasih. Thank you so much. Yang dah bagi gift dekat Hafiz. Thank you so much. Hafiz doakan semoga dia dipakai rezeki selalu, dipermudahkan segala urusan dunia akhirat, dan diberi kesihatan yang baik untuk semua. Amin ya Rabbal Alamin. Nasi ayam je. Itulah. Nasi baik tak keluar yang pelik-pelik lagi kan. Kisau kadang-kadang. Kisau. Bisa. Amin. Guys. Lapar guys. Pergi makan ke kedai mamak. WS 10 lagi lah. Bismillah, complete. Aduh.
pinang pula, penyu pula. Penyu kau pun kalah ni. Hafi! Penyu! Hafi dulu. Wow! Baru kamera. Oh ya ya, Hafiz. Taunya. Hafiz lus. Nos. Pikai. Hafiz lus. Kalah. Ya, kalah. Oke. Okay. Yo. Dia pikir pula. Eh, penjua kuliah. Kuliah. Kuliah is a school. School. No. School. Study. Yeah. Sekolah. Yeah, sekolah. Ada, tapi sedikit. Same like student. Student. Yeah. Oh. Umur berapa, Hafi? Saya. Yes. Kita teman. 24. 24. Penyu. 18. Dolak tua juga. Serius, 18. Serius? Yes, yeah, serius. Tap, teman-teman. Eh, Kak Lily, thank you. Terima kasih banyak juga. Teman-teman tetap banyak, teman-teman. Hafiz bohong. 20 dia dapat. Hey, tetap bohong. Teman komen bohong. No, si Hafiz muka look like 24, okay? No. Teman komen 20 dia dapat. Teman tipu. Teman jealous. Hafiz muda. Lebih 10 tahun. Penyong. Wow. Banyaknya. Hey. Tiga Hafiz. Let's go Hafiz. Yo Hafiz. 35 mawar. Allah Akbar. Guys, 35 mawar kan? Belum tua teman. 35 teman-teman. Umur 32 belum tua. Penyu 32? No. Oh my god. Penyu tua. Mawa dengan mawa banyak teman-teman. Mawa. Hai teman-teman. Hai tak lepas ke? Mantaplah Kak Lily. Teman-teman, tata banyak Kelili go. Tap banyak, teman. Booster, guys. Let's go, guys. Booster, guys.